Saya Muhammad Zahran bin Yaakob, berasal daripada negeri Kedah. Mula berkhidmat sebagai seorang guru bermula pada tahun 2009 di Sekolah Kebangsaan Danau Kota. Okey, murid-murid, hari ini cikgu akan mendengarkan sebuah lagu. Nak dengar tak? Ya. Pernah dengar lagu Tiga Kupang? Pernah. Cikgu akan dengarkan lagu, boleh nyanyi sama-sama tak? Boleh. Okey, tolong dengar. Lagu Tiga Kupang, sagu penuh padi, enam ekor burung jaga dalam kuali. Bila sudah masak, burung nyanyi saja, tentu sedap makan beri pada raja. Satu darab tujuh sama dengan tujuh, dua darab tujuh sama 14. Saya telah memikirkan berapa kaedah yang sesuai untuk membantu murid-murid kita supaya lebih minat dan juga tertarik ketika belajar subjek matematik. Okey, selain daripada kaedah lagu tadi, cikgu ada satu lagi kaedah yang mudah untuk kita menghafal sifir. Ya? Jadi di atas meja awak tu ada terdapat satu papan permainan yang dipanggil sifir. Putar. Apa yang dimaksudkan dengan putar? Pusing dan tukar. Putar ialah pusing dan tukar. Jadi setiap nombor kita boleh mengubah kedudukan nombor-nombor tersebut untuk menjadikan dia dalam bentuk sifir. Contohnya cikgu tunjukkan kaedah yang mudah untuk mengingati sifir 7. Bagaimana kita menyusun nombor? Yang pertama, kita susunkan satu nombor dalam keadaan sebaris. 0, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Kemudian daripada bawah kita tukar dan susun semula kedudukan nombor bermula daripada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi secara automatik kita telah dapat sifir 7. 1 darab 7, 2 darab 7, 3 darab 7, 4 darab 7, 5 darab 7, 6 darab 7, 7 darab 7, 8 darab 7, 9 darab 7, 10 darab 7. Mudah tak? Jadi cikgu harap awak cuba dalam kumpulan awak untuk menyusun kedudukan sifir 7 menggunakan papan sifir putar yang terdapat di atas meja kamu. Jadi sebenarnya murid-murid kita perlukan satu suasana yang lebih kondusif dan juga menarik untuk menarik minat mereka mendalami subjek-subjek yang melibatkan pengiraan. Jadi saya juga telah memikirkan untuk menghasilkan berapa lagi inovasi-inovasi yang dapat membantu guru-guru dan juga murid-murid supaya mereka dapat menggunakan kemahiran berfikir dan juga kemahiran menganalisis untuk memastikan bahawa subjek matematik ini menjadi lebih menarik dan juga diminati oleh murid-murid kita. Jadi untuk memudahkan pendaraban, kita gunakan kaedah kotak. Jadi cikgu telah reka satu kaedah iaitu kotak darab roko, iaitu yang bermaksud row and columns ataupun lajur dan baris. Jadi cikgu telah lukiskan kotak-kotak yang sedia ada, gunakan warna untuk memudahkan murid-murid supaya menyusun nombor dengan lebih mudah. Yang pertama, kita lukis dahulu kotak untuk kita lakukan proses mendarab. Contohnya kita mendarab dengan satu nombor, kita perlu melukis
2 lajur dan 3 kolom untuk mendarat 3 nombor dengan 1 nombor. Jadi contohnya tadi 150 darab dengan 7. Jadi kita langkah yang kedua ialah kita bagikan kotak-kotak ini kepada 2. Kemudian kita mulakan proses mendarab. Kosong darab 7? Kosong. Kosong. Kita letakkan kosong, kosong. Sebab dia tidak ada nilai. Okay, yang kedua 5 darab 7? 35. 35. Letakkan 3, 5. Seterusnya 1 darab 7? 7. Kita letakkan kosong 7. Sebab 7 tidak ada nilai. Kemudian kita boleh tambahkan nombor-nombor tersebut kepada jawapan. Kosong kita letakkan kosong. Kita tengok garisan-garisan yang sending ini. Kosong. Kosong tambah 5. 5. 7 tambah 3. 10. Jadi jawapannya ialah 1050. Sama tak dengan jawapan yang tadi? Sama. Jadi di dalam kotak darab rokok ini, awak hanya perlu letakkan nombor di bahagian kotak yang berwarna putih. Contohnya 150 darab dengan 7. Jadi awak darab 0 darab 7, letakkan nombor-nombor tersebut di bahagian ini. Kemudian kita akan tambahkan nombor-nombor ini mengikut anak panah yang telah ditunjukkan dan masukkan jawapan ke dalam kotak-kotak jawapan di bawah tersebut. Untuk matematik, kita kena selalu mengulang kaji dan juga melakukan latihan. Latihan untuk meningkatkan kemahiran kita menjawab soalan dengan lebih pantas. Itu saja yang cikgu harapkan semua murid-murid dapat sesuatu yang berguna pada hari ini. Pastikan semua murid kena hafal sifir. Guru-guru perlu menghasilkan bahan-bahan yang lebih menarik untuk memastikan bahawa murid-murid sentiasa bersedia untuk belajar. Jadi dalam kaedah sifir ekspres dan kotak darab rokok tadi, kita dapat melihat murid menggunakan segenap aspek yang mereka miliki, seperti kreativiti, kemahiran berfikir, kemahiran menganalisis, dan juga mereka dapat menggunakan permainan-permainan tadi di dalam ruang belajar supaya dapat lebih fokus dan juga lebih mendapat keputusan yang lebih baik dalam peperiksaan. Harapan kita ialah supaya satu hari nanti kita akan dapat melahirkan lebih banyak inovasi yang dapat membantu guru-guru dan juga para pendidik di negara kita untuk memastikan murid-murid sangat berminat untuk belajar di dalam kelas.